Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sejahtera. Tuan-tuan, tolong share, tolong like, tolong subscribe. Tetapi kenapa dia tak bersama dengan kerajaan pengkhianat pada waktu itu? Sebab terpak mereka dia tak sangka. Disangkakan jumlah daripada PKR yang akan melompat keluar itu ramai sepatutnya jumlah yang keluar daripada PKR Mas ok ni kita cerita lah ok malam ni saya boleh cerita Zahid dah buka cerita kita buka cerita sebenarnya jumlah yang sepatutnya pengkhianat yang keluar daripada parti keadilan rakyat PKR bersama dengan Azmin tu bukan sebelah orang PKR menang kita kena ingat PKR menang lebih 50 all thing, almost 60 60 kerusi dijangkakan diorang jangkakan 40 ahli PKR akan keluar dijangkakan 40 orang akan keluar. So, bila mereka keluar 40 orang, dicampur dengan Sabah, dicampur dengan Sarawak, tak perlu kepada UMNO. Tetapi, pengkhianat pada waktu itu nampak jumlah tak cukup. Jadi, mereka terpaksa pergi kepada UMNO. Dan satu lagi, GPS takkan nak bersama dengan PAS dan juga bersatu, melainkan ada UMNO pada waktu itu. Tuan-tuan kena ingat eh. Tuan-tuan kena ingat peristiwa ini. Jatuhnya kerajaan, lepas itu terus apa yang berlaku? Sabah jatuh. Warisan bertukar. Sebenarnya kalau ikut asal dia, warisan ni bersama dengan Mahdi. Asal dia. Tapi Mahdi kata disebabkan oleh ada amno kita takkan nak bersama. Ha, malam ni saya buka cerita. Zahid dah buka cerita kan? Saya boleh buka cerita lah. Kenapa nak rahsiakan benda ni is? Bukan. Ni nak bagi tahu even orang UMNO sendiri tak tahu cerita ni. Kenapa hakikat sepatutnya Mahade yang bersama dengan kajian pengkhianat tu? Tetapi disebabkan ada ada UMNO kat situ dia tak nak. Tapi Muhyiddin Yassin boleh pula is, dia tu tak kisah. Asalkan dia perdana menteri lantah. Ayahnya nasib baik dia jadi perdana menteri. Mahathir Muhammad datang balik ke dalam perkataan harapan Muhammad tak berjaya membentuk kerajaan Tak apalah dia gagal dalam rancangan dia. Tetapi, bagaimana usaha Mahdi nak menghancurkan UMNO pada waktu itu, dia sanggup buat apa sahaja. Termasuk nak dakwa nili-wili, buat kata orang putih. Sesuka hati. Bukti tak cukup, asalkan boleh. Penyiasatan tak habis lagi, dakwa dulu. Hmm. Penyiasatan tak habis lagi, dakwa dulu. Sri Syah Syahir Samad sebut dalam kes dia. Hein? pegawai penyiasat tu ditanya, "Adakah kamu sudah habis siasatan sebelum kamu dakwa Tan Sri Syailal Samad?" Penyiasat tu, pada uh, pegawai penyiasat tu kata belum. "Kami dakwa dulu, kami tengah siasat tapi kami dakwa. Kenapa?" Tuan-tuan, Ketua Pengarah SPRM ada kontrak 2 tahun. Syahril uh, Syahril Abdul nama dia. Ha, uh, Syahril Abdul. Dia ada kontrak 2 tahun dilantik 2018. Tapi 2019 dia resign. Bukan Rizal lah Dia pencin awal Kita kata Rizal Dia on extension contract Dia pencin awal Sepatutnya 2020 Diganti oleh Latifah Koya Kenapa? Soalan dia kenapa? Tiba-tiba Guilty conscious dia datang Dia tengok Macam mana? Siasatan Demi siasatan tak betul Kan? Menteri KDN siapa? Muhyiddin Yassin uh, Apa orang kata? AG siapa? Tommy Thomas Siapa yang lantik? Mahathir Eh hey, Tommy Thomas ni Mahathir yang lantik Kabinet pun tak bagi tahu, tak ada bagi tahu dilantikkan Tommy Thomas ni. Siapa yang cakap? Rafizi cakap. Dan dia pun tak setuju. Pada waktu itu. Tapi nak buat macam mana? Bukan dia tak ada dalam kabinet. Eh, dia tak ada dalam kabinet pada waktu itu. So akhirnya ni semua permainan-permainan. Dan kita tahu sejarah tuan-tuan eh, bagaimana Mahdi meletakkan orang-orang dia sendiri. Ha? dia meletak orang-orang sendiri di dalam kerajaan pada waktu itu sehingga geng-geng kartel ni, geng-geng pro dia ni berleluasa. Saya ada cerita benda ni sebelum ni eh, tapi saya cerita secara ringkas lah. So, waktu pada masa itu, kita kita ada dua, dua tim, dua tim. Satu geng tim uh, reformasi 20 tahun, pro Anwar Ibrahim, pro Rafizi, Gen Rafizi ni saya lah. Pro, kami ni tim Rafizi 2018, tim Rafizi pro Anwar Ibrahim, pro Kak Wan masa tu, Anwar Ibrahim tak keluar lagi. Anwar Ibrahim tak bebas atau baru bebas. Satu lagi tim, tim Katel 2014. 2014. Tim Katel ni terdiri daripada siapa tuan-tuan? Azmin Ali, Zuraidah Kamarudin and the gang. Kan? Dan mereka ni membentuk pasukan dan pada waktu itu, sepatutnya Anwar Ibrahim didapati, sepatutnya 2018 kita tak menang. 2018 kita tak menang. Bukan tak menang. Kita tak dijangka menang. Tapi Ravizi kata menang. Boleh menang. Azmin kata tak boleh menang. Kajian dia orang daripada uh, dia orang punya center tak boleh menang. Tapi Ravizi kata invoke kata boleh menang. So tak sangka menang tuan-tuan. Bila dah menang, bila dah menang, naik dia orang. Kita ada senarai daripada tim Kak Wan yang sepatutnya jadi menteri pada waktu itu. sepatutnya jadi menteri. ni daripada tim Kak Wan. Tetapi King Azmin, dia memang nak jatuhkan Kak Wan. Kak Wan ni siapa? Kak Wan ni siapa? Is Presiden pada waktu itu, berangkap isteri kepada Anwar Ibrahim, Datuk, Datuk Seri Wan Azizah. Kak Wan dilantik sebagai timbalan padana Menteri. Padahal Kak Wan dioffer oleh Agong, iaitu Sultan Kelantan pada waktu itu, sebagai Perdana Menteri. Tapi kawan kata, kata apa? Kami ni berprinsip, kami bagi pada Mahathir. Memang saya marah juga pada masa tu. Apa kawan bagi kat Mahathir? Ambil je lah kawan. Tapi itu ada hikmah dia tuan-tuan. Rupanya -tuan. bukan setakat kita kena berlawan dengan yang bersatu ni. Kita kena berlawan juga dengan geng dalam PKR tu sendiri. Geng-geng Azmin ni. Dan dalam pemilihan parti saya ingat lagi. Dia orang siap baju, pakai baju kartel tuan-tuan. Kartel. Dia orang ada dana, ada kekuatan dalam pemilihan parti. Saya keluar duit sendiri. Saya lawan dengan tim kartel tu. Dengan dana saya sendiri, duit saya sendiri. Kan? Mereka menang. Ya, yeah, kita tak mengakui kita tak akui. Kita ni tak boleh nak lawan dia orang dengan dana dan sebagainya. Dia orang menang. Dia orang menang. Ada di antara mereka masih stay dalam PKR sekarang ini. Tak apalah. Yang cerita sekarang ni dah habis biar akan berlalu lah. Saya dah dah maafkan yang yang kecil-kecil ni. Yang besar tu yang kita kena lawan. Disebabkan mereka berkuasa, dia jadi menteri, dia jadi timbalan menteri, dia jadi dia ada dengan dana duit negeri pun dia pegang Selangor dia pegang pada waktu itu. Kan? Pada waktu itu akhirnya mereka rasa mereka boleh menang, mereka boleh menguasai PKR. Bertanding dalam pilihan pemilihan parti. Geng mereka ramai yang menang. Tetapi geng reformasi 20 tahun geng kami orang ni lah. Kami tetap melawan tuan-tuan. So akhirnya berlaku langkah pada tahun 2019 hujung. Kongres di Melaka. Ada orang kata saya sembang. Eh aku dalam parti ni aku tahulah. Kita orang menyelusuri parti ni. 2019 yang geng gaduh tu. Yang bergaduh tu dalam video bergaduh tu. Saya ada kat situ pada waktu itu. Ha, eh? Jangan tak tahu. Jangan kita kita kaki sembang. Gaduh di antara dua tim kami dan dia. Saya saya ada dekat saya bertanya dengan dengan security guard geng geng uh, squad. Squad ni adalah geng bodyguard lah, geng security guard lah pada waktu itu. Apa yang berlaku? Ketua dia. Ketua itulah yang baling botol dekat Tian Chua tu. <laughs> kau jangan ah ha, aku aku sebut nama kau kan. Ha dia tahulah, dia tahu aku tahu. Okay, tak apa. Dia cerita macam mana geng ni cuba nak, nak merempuh masuk dalam kongres pada waktu itu dan kami tahan, kami lawan dan mereka cuba memalukan Anwar Ibrahim keluar daripada kongres beramai-ramai tapi kami tahu dah hidu dah awal mengenai rancangan tersebut, kami dah standby orang-orang kami masa mereka keluar kami masuk beramai-ramai apa orang kata dewan tak kosong. Rancangan mereka gagal. Dan setelah habis petang itu, malam itu diorang berger, pergi, pergi ke Renaissance. Bersama dengan Azmin, bersama dengan Zuraida. Korang tengoklah ucapan. Macam mana dia maki Anwar Ibrahim dekat Renaissance pada waktu itu. Dan kami stay. Bagaimana saya lepas itu, geng-geng yang stay itu menggantung saya, tuan-tuan. Buat Trump charges. Ni bukan orang luar. Ni orang Sarawak sendiri ni. Gantung saya. Kemudian gantung tak bertali setahun tu. Lepas setahun dia didapati bahawa saya tidak bersalah. Pilihan pemilihan yang tahun lepas 2022 pemilihan parti geng Rafizi menang, saya didapati tidak bersalah. Tak apalah, itulah nama dia perjuangan, itulah reformasi yang kita nak kena hadapi. Itulah reform. Tapi orang nak bercakap soal prinsip ni tuan-tuan, inilah mudah nak cakap soal prinsip.